Lebih dari 200 penduduk berbilang kaum dan agama telah hadir memeriahkan majlis Mesra Kaum 1436 Hijriah yang berlangsung di Kampung Saka Sungai Pasir Mas pada 12 September yang lalu. Majlis turut dimeriahkan dengan persembahan tarian singa serta pelbagai aktiviti dan acara sukaneka bersama penduduk telah diadakan. Majlis Anjuran Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan Jahid dengan kerjasama Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK telah dirasmikan oleh Datuk Haji Cik Muhammad Rahim Haji Cik Yusof. Beliau berharap aktiviti merapatkan dan menjalin hubungan serta menambah kemesraan antara kaum perlu diperbanyakkan lagi demi mengeratkan perpaduan antara kaum bagi menjalin keharmonian dan kesejahteraan kehidupan bermasyarakat. Kesepahaman dan perpaduan antara kaum merupakan pemboleh ubah yang amat penting dalam menentukan kestabilan sosial, politik dan ekonomi negara. Hidup dalam masyarakat majmuk menuntut kita agar bertoleransi dalam membenarkan kepelbagaian nilai, norma, budaya dan adat resam sesuatu bangsa dan kaum yang sudah lama berakar umbi dalam pembentukan masyarakat majmuk di negeri Kelantan khususnya dan di Malaysia amnya. Menyedari hakikat tersebut, Kajian Negeri melalui Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Kelantan saban tahun menganjurkan program-program berbentuk sosial kaum bagi tujuan pendedahan kebudayaan dan keagamaan dari pelbagai bangsa untuk mempunyai sikap toleransi dan hormat menghormati antara satu sama lain. Program sedemikian merupakan usaha-usaha yang dilaksanakan oleh kerajaan negeri untuk meningkatkan tahap perpaduan dan hubungan mesra serta mempraktikan perpaduan antara kaum yang telah dijalankan dalam negara bermasyarakat majmuk ini. Majlis penyampaian hadiah disampaikan oleh Timbalan Yang di-Pertua MAIK, Datuk Haji Serpudin Muhammad serta turut dihadiri oleh Pengerusi Makmal Kelantan dan Ketua-Ketua Jabatan.